Hai semua, so hari ini saya akan memperkenalkan apa itu kesimat. So, kesimat ini adalah pasaran penjual semula dan rantaian bekalan digital yang pertama di Malaysia. So, ahli kesimat ni boleh menjual semula produk mereka dan mempromosikan model dropshipping dengan komisen sebanyak 36%. Banyak kan? Pada masa yang sama, peniaga juga boleh menggunakan sistem secara percuma. Dan mereka juga boleh melibatkan ahli ataupun penjual untuk jual semula produk mereka dan mendapatkan asas komisen. So dengan itu korang boleh decide korang ni nak watak seperti apa. Contohnya korang nak jadi penjual dengan menjual semula produk korang sendiri ataupun korang ingin mengajar orang untuk menjual produk mereka. Seperti contohnya seperti affiliate lah, okay, untuk mendapatkan komisen. So kalau korang ajak orang untuk menjual korang punya produk dekat kedai, ia boleh meningkatkan korang punya platform. Kalau korang berminat nak join Kesimat, korang boleh tekan link bautan yang saya letak ni. Bye. Hai korang semua, korang pernah tak rasa sedih sebab kena tukar dengan husband korang kerana mengalami masalah private part? Jadi hari ini saya ingin memperkenalkan feminine wash yang best daripada Joy N Majikan ni plus. So, banyak bahan utama daripada produk ini. So, bahan utama daripada Joy N Manjikani Plus ni adalah kacik Fatima, Manjikani Plus, daun anggur tua dan juga rumpai laut. Dia boleh mengetatkan lensbi korang, mencantikkan foam semula korang punya private part. Lepas tu, dia boleh mengurangkan korang punya putihan, bau, gatal dan luka bersalin. So, kalau korang ada korang boleh lupa bersalin, korang boleh try pakai ini. Just letak kat tangan, letak sedikit air dan letak dekat korang punya private part dan biar selama 20 saat. Okay, lepas korang boleh bilas. So, kalau korang nak dapatkan this product, korang boleh tekan dekat ini yang saya letak tu. Okay, bye-bye. Terima kasih korang.